Semangat. Semangat. Semangat Agung. Cemungut, cemungut. Cemungut ya. Sadam. Cemungut dong. Ben. Mana mukamu? Ben, kamu belakang. Sip. Nanti tunggu di pos. Pos banyak maki tuh. Selamat datang di pos 1. Halo Sadam. Sehat? Amin. Jadi bikin video goyang-goyang. Selamat datang di pos 1. Bangku panjang. Ya. Teman-teman dari Bengkulu. Teman. Selamat. Gimana?